هاي رمشك سوان اسمع سقندي كود اللي تلد كرك كرك ومانبا يعني كتال قبا بلوك فيديو نا اسمع سقندي كود رمشك سوا تلد يانا اباني كام رمكو ابا تتالو نانا نمجا بچو رمكو جينا دي با اسمع بان يانبو اسمع نمي سوقت كين يانا يانا چمو جيرانان يانا بلوك فيديو نا Ketal orang yang cem, ketal kepa channel orang yang cemude, ketal mandiran orang yang cemude, like atau subscribe kat na, gua kat na bini tak cakap cem pak bo, nak cuma cakap tiko mula mula. Hai ni yang na tak orang ni bercerang gi aku, hai dah gi aku di misokat na macam apa tuan, tiba bercerang aku misokat kian, hai dah ujung ujung ni yang na, dia rangan orang ah. Ya, bukan dah betul donga. Ia nasi betul donga. Aro ya, anaji betul. Nikita narik betul. Ia ada modipul betul. Ia karek betul, karek. Ia di sampang. Ia abi. Ia dorai betul donga. Aro ya, kalda betul. Mi baru betul donga. Ia orang negeri, mama kepenan bungja. Yang cumi apa ketal? Abah suhu kambing dia aku kambing suhunya, wak makan dengan sambal macam. Abah mama aku kini bungja, mana dia hendak buat dengan dia rabal bungja, bawa ya. Jadi baca lepas orang gua, gua dia ada merah orang kita. Kia tiga, main rukum mungkin. Tiba mama kepen bercerangku di mana mana sesuk. Kak ma tak deng tak bocu. Mak bercerang dongja. Oh kasni kasni am sandi. Baci barangku. Baci barangku amimu. Wanu bagi gen nak batang nana aku. Abah batang gen tangadi. Pangin ujo. Nasi nasi. Bersiun tiprak tak kiu isa kita ni kerja tu. Jadi kerangku gigi cakna ni sya. Ada rabal kita nang ani kemen cak cawan ini lah. Kemuku tokai jok tak kisah kemuku. Wah kita kai jok pakan kemuku. Tak ukur nana kepaku kuat cintun ya. Orang. Ia ramu betul, kalau dah betul, mode pun betul. Ia rangku gugen tau. Di bawah penerangan di bolot cungut nanang. Kalau di gugup aku kuat sih kena.